pastinya mm -hmm. kita nak berkongsi tentang cerita inspirasi. Ya, okay. Yang ini katanya dipilih oleh awak sendiri. Oh, saya dapat berita ni. Saya dapat mm -hmm. cerita ni daripada seorang kenalan sebab uh, ialah ni melibatkan dunia pendidikan. Okay. Tambah lagi sebab kita tahu nak mengajar subjek bahasa Melayu dan juga sejarah ni bukan subjek yang um, semua orang akan ada minatnya terutama dalam sejarah ni kan. Saya Tetapi setuju. ada seorang individu ini yang mengajar Uh, Tuition uh, Dan memiliki Bagi saya kelebihan lah ya Walaupun mm -hmm. ada kekurangan Di situ Di mana seorang individu ini Cikgu ini Cekal cari rezeki Mengajar bahasa Melayu Dan juga sejarah mm -hmm. Walaupun berdepan dengan halangan penglihatan. Ya, yeah, yeah. ha. ya dan sebenarnya kalau anda faham betul-betul kan bahasa Melayu dan juga sejarah ni memerlukan kefahaman, hmm. minat yeah. dan bagaimana gaya penceritaan. Yeah. Skill strategi untuk menghafal tu satu hal. Hmm. Jadi bagaimana sebenarnya individu yang mempunyai kelebihan ini berkongsi uh, ada tips tersendiri untuk mengajar bahasa Melayu dan juga sejarah. Okay. Kita saksikan dahulu sedikit bingkisan yang disediakan. Eh, tak ada tak ada. Kita oh, terus ada. bersama dengan Oh, tak jadi. Betul. Biasa <laughs> bercakap ay... ada bingkisan. Akhir-akhir ni lah. kan. Okay. Kita tu. nak bersama dengan Cikgu Prakash Asurya Murti Bersama kita. Cikgu selamat okay. pagi. selamat pagi. Apa khabar? Ya, yeah. yeah, baik, baik. Nila, uh, nila. Saya dengan Hadif yeah. macam nilah, uh, nampak kebaikan <laughs> juga. Uh, baga bagaimana dengan keadaan Cikgu, okey? Oh, okey, sihat-sihat. All good. good? Okey, mm. itu dia. Cikgu macam mana sebenarnya? Apa apa sebab viral juga di media sosial Cikgu pergi mm. mengajar mm. tuition kan? Ya, yeah, Dengan kekangan ni Cikgu, um, ada isu penglihatan okay. ni. Jadi sebenarnya macam mana permulaan Cikgu menjadi seorang Cikgu Sejarah ni? Okey, dia bermula pada tahun 2009. Okey. Uh, sebab tu masa tu saya bekerja di sebuah NGO right. sebagai kaunselor dan uh, kebanyakan klien yang datang ke NGO tu adalah pelajar-pelajar uh, drop out. So saya sedih oh. tau bila tengok mereka ni kan kena ambil remote lepas tu tak dapat nak melanjutkan pelajaran ke Kolej-kolej uh, kerajaan disebabkan BM tu fail hmm. So saya sedih dan saya cuba fikir Apa yang kita boleh buat untuk membantu Sebab kita dah ada dalam NGO ni yeah. Dan saya adalah uh, Saya memegang ijazah sarjana muda pengajian bahasa Melayu okay. hmm. So saya rasa besarlah Kalau saya tak dapat uh, curahkan balik ilmu tu Kepada mereka-mereka mereka yang memulakan ini hmm. So disitulah saya terpanggil Terpanggil tu eh, hmm. Untuk Uh, cuba ajar seorang budak ni lah, dia dah fail SPM mm -hmm. dan dia reseed balik dan mm. saya cubalah dengan pelajar ni dan tanpa disangka dia dapat C. Ah. Daripada fail. keadaan Daripada fail tu? G tu oh. dapat C, BM wow. dan sejarah. So, permulaan dia. Ha, itu permulaan dia itu permulaan dia bila kita katakan tentang uh, ialah sebab satunya uh, Encik Prakash berbangsa India mengambil jurusan Bahasa Melayu eh, hmm. itu pun dah satu hmm. perkara yang uh, pasti ada sebabnya meminati bahasa Ibunda Bahasa Melayu ini yes. dan uh, juga minatnya dalam subjek sejarah Betul. jadi bagaimana permulaan untuk meminati dua subjek yang bukan uh, orang kata uh, apa, bahasa yang sepatutnya di di, uh, di, di, di kuasai kita lah. kuasai hmm. kan Okey bahasa Melayu ni sebenarnya okey saya lihat bahasa Melayu ni sebagai satu bahasa ilmu lah bahasa ilmu hmm. sebab uh, kita sebagai uh, sebab saya boleh bertutur dalam bahasa Tamil dan bahasa Inggeris yes. dan okay, bahasa Melayu tu adalah bahasa kebangsaan kita kalau kita sendiri tidak uh, menguasai dan memartabatkan bahasa itu siapa lagi kan? Yeah. So itu adalah identiti kita sebagai bangsa Malaysia. Yeah. To... Dan saya sebab tu saya dari sekolah tu memang minatlah dengan bahasa Melayu tu. Mm -hmm. Dan sejarah ni pula dia bermula dengan ayah saya yang selalu cerita tentang sejarah ni dia kata ah. dunia ini berputar atas sejarah dan oh. uh, apa sejarah tu adalah identiti kita. Kalau kita tak belajar sejarah kita tak kenal siapa kita dan kebanyakan peristiwa-peristiwa yang berlaku ni adalah titik tolak daripada sejarah. Ya. Yeah, yeah. So bila dia cakap macam tu kan, hmm. saya macam minat tahu, nak tahu apa yang berlaku sebenarnya, kenapa perang-perang ni semua berlaku. Hmm. Dan semenjak itulah saya cuba kaji sejarah ni, belajar sejarah, dan saya rasa memang seronoklah dengan sejarah ni dan saya meminat sejarah. Saya ambil sejarah sampai ke tingkatan 6. Okey. Wow. Okay. Ayah cik Praka yeah. cikgu juga ke mm. Tidak, tidak. dia bukan cikgu dia pekerja kerajaan biasa. Okey. Erm yeah. um, saya bahasakan cikgu ya. teruslah yang oh, sebenarnya bukan bukan cikgu sekolah tapi mengajar. Ya yeah, tuition Tushin. saya Tushin buat sahaja. tuition mm. dari rumah ke rumah. Dari rumah ke rumah. Okey. <coughs> Macam mana sebab saya tengok tadi ada juga uh, mengajar dalam kelas uh, ramai juga student-studentnya tu dan rumah ke rumah tu mungkin secara uh, ada juga kita ada saya ada juga buat uh, kelas dalam apa pusat tuition. Ha, pusat tuition. tuition kadang-kadang dijemput juga untuk buat uh, di sekolah-sekolah. Uh, kan? Di sekolah-sekolah untuk untuk certain certain okay. uh, dalam masa bagi ceramah counselling saya juga ada buat lah untuk sejarah dan BM. Faham. Juga. Macam mana teknik okay. mengajarnya tu, cikgu sebab mungkin uh, cikgu ni berbeza sikit lah. berbeza ha, uh, sangat. Sebab Tanpa sebab, penglihatan. Okay, kan, penglihatan ha? tu satu dan uh -huh. saya guna macam saya tidak hanya bergantung semata-mata kepada buku teks. Okay. Tapi saya gunakan juga buku teks sebagai panduan tetapi saya akan terapkan juga elemen-elemen uh, di luar daripada buku teks macam, macam sejarah apa yang saya selalu buat adalah Uh, saya akan uh, masuk kelas tu. Saya akan bagi uh, student tu topik okay. macam katakan uh, perang perang dunia pertama kan. Mm. So saya akan suruh mereka cari semua bahan-bahan berkenaan dengan perang dunia pertama sama ada mm. faktor berlaku perang dunia pertama peristiwa perang dunia pertama itu sendiri mm. dan kesan perang dunia pertama itu sendiri dan saya akan suruh mereka bercakap dalam kelas. Okey saya so, cakap je apa yang you cara tahu bercerita. tentang ah uh, cara bercerita. Saya tak saya tak suruh dia orang ah uh, hafal. Just cakap je hmm. apa yang you tahu tentang tu, you okay. baca, cakap dan saya akan perbetulkanlah dari dari masa ke semasa ataupun pada akhir sesi tu dan saya akan pada akhir tu kita akan buat uh, ujian berdasarkan bab tu lah hmm. pemahaman mereka, hmm. Lah. Hmm. Pemahaman mereka hmm. lah dan okay sesi kelas tu dia tak berjalan secara serius tau dia akan lebih santai. Hmm. So kadang mak bapak ada juga yang tengok dia macam eh ni belajar ke tidak ni? Pernah ada orang datang tengok tau sebab mak bapak ni dia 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 sanksi sikitlah. Dia bukan tak nak bagi kita peluang cuma dia sanksi macam mana kita boleh mengajar dan sebagainya. Hmm. So Gila. dia akan jenguk ke dalam kelas tu bila tengok macam tak serius tu dia macam takut tapi bila tengok result anak dia dah boleh boleh score tu dan mereka okeylah. Hmm. Ha kan Sebab apa uh, macam mana pun kita akan berpadukan hasil Lihat kepada ya? bagaimana usaha ataupun kejayaan ha. yang dibina kan <tuh> Betul. Uh, Bagaimana dengan um, daripada perspektif uh, Cikgu Prakash sendiri kan Melihat kepada sekarang ini uh, Sebab ada soalan kebat Betul. Dengan silibusnya yang bertukar ganti Dengan nak, nak relate dengan keadaan semasa dan sebagainya hmm. uh, Guru Tushin dengan pendidikan di sekolah Silibusnya untuk diselarikan Jadi bagaimana Cikgu Prakash untuk mendapat titik yang sama lah Supaya tidak ada ke diruai dekat situ a yeah. uh, bagi menyantuni macam mana pun mereka akan pulang ke sekolah untuk mendapat skornya ya, betul. Itu juga. Seleba Bersanya Seleba Bersanya juga. betul, tu juga. Juga. juga sebab uh, memang kita uh, apa panduan tu memang pada buku teks tu memang kita tak kita tak lari daripada situ pun memang hmm. kita jadikan buku teks tu sebagai panduan cuma apabila pelajar jadi jadi tengok buku teks sejarah tu je dia orang akan pening tu sebab dia panjang Yelah. setiap setiap apa yang dihuraikan tu terlalu panjang dan sebagainya kan uh -huh. jadi kita shot noteskan benda tu kita ringkaskan benda tu dan cakap dalam bahasa yang mudah dipahami oleh yeah. oleh pelajar faham kadang-kadang uh, sebab sejarah ni dia lebih penting fakta daripada bahasa mm -hmm. so kita terangkan dalam fakta ataupun dalam bahasa yang ringkas agar pelajar tu dapat memahami dan terjemahkan balik dalam jawapan ataupun dalam dalam soalan dia nantilah bila mereka menduduki peperiksaan itu So itu yang kita latih pada budak uh, pada pelajar-pelajar ni okay. agar mereka tidak tidak apa uh, lari daripada silibus tu masih kita follow cuma kita ada penambahbaikan di situ dari segi uh, pemahaman dan juga uh, tentang fakta-fakta tambahan yang diperlukan bila masa mereka jawab soalan kebat. Sebab okay. soalan kebat ni hmm. dia memerlukan kita mengulas tau, memerlukan kita berfikir secara kritis dan kritis di mana kita berada dalam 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 keadaan itu dan apakah yang kita akan lakukan bagi memelihara apa yang telah ditinggalkan kepada kita. Jadi okay. So di situ hmm. pemikiran itu sangat penting sebab tu kita perlu relate apa yang telah diajar hmm. ada dalam buku teks dengan keadaan masa kini agar pelajar-pelajar tu boleh faham dan terjemahkan balik dalam jawapan dia bila dia kenalikan hmm. soalan tu. Cikgu saya rasa dah macam dalam kelas sejarah ya. Kan? <laughs> ah itulah. Ah. Cikgu, Cikgu. saya ini. nak tanya juga lah kak. Macam kalau anak <laughs> murid ada tak yang ialah sebab dengan um, kelebihan yang ada dengan hmm. penglihatan kan dengan teknik mengajar yang mungkin sedikit berbeza, um, mungkin perbezaan ataupun reaksi daripada pelajar-pelajar ada tak yang mungkin uh, memberikan sedikit kekangan dalam proses pengajaran itu? ataupun bagaimana cara mereka menghormati uh, cikgu sebab saya memang ambil sekolah pelajar sekolah menengah sebab, uh, sebab sebab tu kalau macam primary kan Malaysia, mereka banyak bermain yeah. maksud yeah. Banyak, mm -hmm. banyak banyak bergantung kepada yeah. video dan sebagainya. Mm -hmm. Sebab tu saya lebih gemar, saya akan ambil daripada form 1. So bila dah form 1 ni kebanyakan mereka ni dah boleh lah untuk uh, apa berfikir dan berinteraksi. Adalah kadang-kadang mm. adalah biasalah tu kan. Macam mm. kadang mereka mm. tengok phone tu biasalah lah kan. Mm. Tapi dalam masa yang sama tu saya akan cuba tegur secara secara yeah. serberhemah lah saya mm. tidak mahu mengguriskan perasaan mereka. Tapi kita cakap Nak secara wow, elo. Tukar positifnya. Ya, tula tula. Kita cakap secara elok dan esoki uh, pelajar sekarang ni dia dengar cakap. Kalau kita cakap dengan elok mereka akan dengar sebenarnya dan uh, dia dia tengok sebab saya memang suka student daripada dulu kan sebab tu saya lebih dekat dengan student hmm. daripada ibu bapa sebab ibu bapa pun ni kadang makan uh, walaupun kita sebaya dengan mereka umur tu lebih kurang sebaya tetapi saya lebih dekat mudah dekat dan mudah uh, cepat mesra dengan student daripada ibu bapa tu okay. sendiri. okey hmm. sedikitlah uh, sebagai soalan yang terakhir ini uh, menjadikan kekurangan itu sebagai satu kelebihan um, Teori ini memang secara mudahnya, nak bercakap senanglah. Hmm. Tapi yang melalui itu sendiri, cikgu, hmm. macam mana untuk menjadikan satu kelebihan? Sebab saya, kekurangan penglihatan ini sebab saya sejak lahir. Okay. So, tak ada masalah. Sebab saya memang dapat support yang yang 100% daripada ayah saya sendiri, Cik hmm. Surya Murti. Hmm. Dia tidak membesarkan saya seperti uh, OKU tau. Hmm. Dia lihat saya seperti yang biasa. Dia kata mata tu hanya sebagai satu daripada kita punya lima pancai. Indra tu, okay. wow. dan yang paling penting tu adalah kecekalan hati tu sebab kita uh, masih, you masih boleh bergerak, masih boleh dengar, masih hmm. boleh bercakap hmm. dan ada yang lebih, uh, lebih susah daripada saya lah. Okay. So dia selalu highlightkan mm -hmm. perkara tu mm. dan saya akan ambil itu sebagai motivasi lah dan kita disebabkan kita lahir di negara yang mm -hmm. penuh uh, kemakmuran Malaysia ni yeah. dan rakyat-rakyat Malaysia, masyarakat Malaysia ni memang banyak membantulah. So, daripada situ saya teruskan apa yang saya buat sampai sekarang. Okey. Yep. Baik, cikgu. Mm. Itu yang kami nak dengarkan kerana pastinya uh, ini adalah satu cabaran ya yeah. mengajar anak-anak yeah. pada masa kini dengan pelbagai reaksi yang boleh ditunjukkan. Uh, itu pastinya antara cabaran juga buat guru-guru untuk memastikan rasa hormat, rasa yakin tu masih ada lagi dalam kalangan pelajar. Betul. Terima kasih cikgu Prakash uh, yeah, Surya Murti uh, yang yeah. berkongsi. Teruskan dengan jiwa pendidik Semastinya. yang saya harapkan uh, pasti dapat membantu ramai lagi. Betul. Yeah, nah, yeah. Lumi gagal, Semua. mungkin berada pada fasa yang ya, ya. cintakan sejarah betul sejarah ni fasa. menarik sebenarnya menarik, Cuma menarik, cara penyampaian, menarik. penyampaian Cuma cara penyampaian tu penting betul cikgu terima kasih ada kelas ke ni kelas hari ni, Kejap hari ni? Ha, ada nak pukul 4 okey okay.